Hai Zati, buat apa tu? Ada ni tengah susun-susun CFH. Oh, Zati, betul ke CFH daripada Tasnim Natural ni berasaskan daripada herba? Betul tu. CFH ni memang daripada herba semula jadi tau. Saya tunjukkan. Ni saya ada buka satu yang hitam-hitam ni memang herba dia tau. Berbeza dengan produk X. Menarik tak Kak Nat? Wow, menariknya. Macam mana nak dapatkan CFH ni Zati? Senang je. Boleh dapatkan dekat TikTok Shop Tasnim Natural HQ. Kalau macam tu, saya nak beli 5 kotak teruslah. Ambil.